Pada hari jadi Lazada Mac 2019 yang lepas, Realme mula menjual peranti terbaru mereka iaitu Realme 3. Ini merupakan peranti generasi seterusnya selepas Realme 2. Untuk video kali ini, saya nak unboxing peranti ini. Apa yang Realme boleh tawarkan kepada pembeli peranti mereka? Jom kita unboxing. Realme 3 dijual dengan harga rasmi RM599. Di Lazada, terdapat promosi yang mana anda boleh membeli peranti ini dengan harga RM549. Ianya ditawarkan dengan dua warna berbeza iaitu Dynamic Black dan juga Radiant Blue. Jika anda berminat, sila semak link yang saya sediakan di bawah. Untuk generasi Realme 3, kotak peranti ini berwarna hitam dan juga kuning. Agak berbeza dengan generasi Realme 2 yang mana warnanya merah dan juga putih. Kelihatan gabungan warna terbaru ini agak menarik perhatian. Ianya seperti OnePlus 60 versi McLaren. Di hadapan kotak ini tertulis 3 dan juga Realme. Bahagian tepi kotak tertulis Realme 3. Bahagian belakang tertulis IMEI dan juga warna peranti ini. Di bahagian atas terdapat logo Realme. Jadi untuk membuka kotak ini, anda perlu menarik bahagian atas kotak ini. Sebaik anda membukanya, terdapat satu sampul. Di dalam sampul ini terdapat SIM ejector tool. Di dalamnya lagi terdapat soft case loop sinar. Ianya agak tebal, tidak seperti jenama lain. Juga diberikan guide dan juga warranty card. Jadi kita teruskan lagi dengan peranti ini. Ianya dibalut dengan kemas bagus dari Realme. Sebaik anda lihat, peranti ini mempunyai warna yang agak menarik. Nanti saya akan jelaskan. Di bahagian bawah kotak ini pula terdapat adapter 3 pin. Output untuk adapter ini ialah 5V 2A. Kemudian diberikan juga kabel jenis micro USB. Ini sahaja yang diberikan oleh pihak Realme. Tiada sebarang earphone di dalam kotak ini. Jadi untuk pandang pertama peranti ini, rekaan skrin ini masih lagi sama seperti peranti Realme 2 sebelum ini. Notch berbentuk titisan air. Apa yang menarik ialah peranti ini menggunakan color OS 6 dan juga Android Pie. Ianya begitu up to date dan sangat bagus untuk yang sukakan sesuatu yang baru. Selain itu, apa yang menarik perhatian saya ialah warna back panel peranti ini. Saya membeli warna Dynamic Black dan bahagian belakang ini warnanya tidaklah semuanya hitam. Realme menyatakan bahawa mereka menggunakan NCVM tag. Warnanya ada sedikit ungu ataupun biru di bahagian bawah. Apapun, nantikan video review saya untuk melihat peranti ini secara terperinci. Setakat ini sahaja video saya. Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.